Dan seterusnya setelah selesai kita punya roof, kita akan terus sambung untuk kita lukis bahagian pandangan elevation. So untuk elevation pertama, kita akan lukis pandangan daripada sisi kanan. Okay, yang mana kita akan nampak bahagian pintu masuk, pintu ke toilet, dan juga bahagian wall dan juga bahagian tepi tingkap. Okay, so untuk part 3 elevation, kita akan gunakan projection method. Okay, kita akan copy sebahagian grid line. Kemudian kita akan buat wall. Okay, gunakan kedudukan wall yang kita dah buat di bahagian floor plan. Okay, begitu juga dengan door and window. Kita akan gunakan rujukan daripada kedudukan door and window di floor plan. Dan kemudian kita dah siap, kita akan masukkan dimension dan juga specification. Okay, specification ni lah. Okay, berkaitan dengan wall, door dan juga level. Okay, so jom kita start. Kita gunakan floor plan sebagai rujukan. Okay, so untuk kita lukis bahagian elevation right ni, kita ada grid line sebagai reference, iaitu grid A, B, C. Okay, so kita dah tahu grid line A, B, C kita dah ada. So just kita copy grid line A, B, C. Dan kita move back ke bawah. Okay, now di bahagian untuk information terbaru untuk elevation ialah ketinggian lah. So ketinggian kita memang tak ada di bahagian floor plan, kita kena tengok pada elevation. So untuk ketinggian bangunan ni ialah level roof beam, beam level belakang dan juga roof level. Okay, sebab bumbung ni ialah slanting one pitch, so ada dua level, depan dan belakang. Dan ada level untuk ground. Okay, daripada 0 ground level, kemudian naik 100 untuk apron, naik lagi 50 untuk bahagian dalam guard house. Okay, so yang ni lah 150. Okay, 50 down. Okay, so kita boleh gunakan satu lagi reference. Kita buat satu line di bahagian bawah untuk kita create level ini. Okay, so kita boleh meshkan grid line dengan level, dan kita gunakan option file set, offset. Kita guna offset first kali bahagian pada ground level. Okay, naik apron 100, kemudian daripada apron masuk ke bahagian dalam warehouse 50. Daripada so total daripada tanah ke bahagian roof atas ialah 3150. Daripada bawah sekali lah. Kemudian daripada roof tadi 3150, kita turunkan 600. So kita dah nampak dia punya bentuk bahagian tepi. Okay, so kita boleh sama ada kita boleh gunakan projection method. Kita buat line ke bawah, kita projectkan bahagian dinding, bahagian tingkap hadapan. Okay, kita boleh copy untuk projection line ni sebagai reference saja yang ni. Bahagian yang kita akan nampak daripada depan, daripada pandangan kanan ni ialah di tingkap. Okay, bahagian tingkap, sorry, ini okay, bahagian tingkap, kemudian dalam tingkap. Okay, bahagian pintu. Kita dah dapat kedudukan tingkap wall dan pintu yang kita dapat lihat daripada pandangan kanan ni lah, arah sini. Okay, kemudian kita akan gunakan
Kita boleh lukis pintu. Kita boleh lukis pintu. Kita kena tahulah ketinggian pintu. So, ketinggian pintu ni kalau ikutkan, kita ada bagi jadual. Okay, 2100 kali 900 ni sama ada lukis dulu detail pintu ni. Lebih mudah bila kita dah lukis detail pintu, kita boleh terus bawa masuk ke dalam punya drawing di sini. Okay. Sebab saya dah lukis detail pintu ni, saya copy saja detail pintu. Dan saya paste. Okay. So, detail pintu ni to scale. Kita boleh lukis dia dan dah letak dia. Dan pintu toilet. Okay, so kita dah siap bagian pintu dan kita akan buat bagian tingkap. So bagian tingkap ni kita tahu yang kedudukan tingkap ni kita dah tarik daripada penangan atas yang ini 650. Okey. Okey, kita tak nampak ialah ketinggianlah ketinggian daripada aras lantai. Oops. Ini daripada apron. Kemudian thickness of the counter bar. Ada thickness of the thickness untuk kita punya frame tingkap, ketinggian tingkap. Okay, kemudian ada frame lagi dan ada kita punya kuping. Okay, so kita boleh gunakan offset fans, offset untuk kita buat semuanya lah. So, kita gunakan level daripada apron, apron 950. Kita akan offset 950 pada aras level apron. So, yang ini lah. Untuk counter bar 100, kemudian 50 untuk frame tingkap. Okay, kemudian kita ada untuk cermin, cermin kerana daripada frame ke cermin 25. Daripada frame to frame ialah 200. Lepas frame kita ada thickness frame. Lepas kita ada thickness kuping. Kuping ya, kuping tingkap. Ini sama label dengan bin lah. Okay, so ketebalan untuk kuping tepi ini lah 45. So 45 lah tingkap. Okay, so kita ada 45. Set 45. Okay. So kita boleh trim lah mana yang kita tak perlu.
hadapan. Titik noda 25. Saya berikan line projection tu untuk kita create wall dan juga tingkap. Okay, so bahagian kuping ni kita ada extender keluar. Okay, jadi kalau kita boleh gunakan projection ni lah, kita ambil reference daripada atas untuk floor plan. Okay, so kita extend saja garisan kuping ni. Tambahkan tingkap ini berline tingkap wall harus sebuah kuping ini tingkap sebentar. Ok, so ini ada wall bawah. Dan kita boleh buat satu garisan dari sebelah sini pula. Okay, kita nampak wall lah kat sini. Saya berikan garisan tu di sini dan bagian lantai. Okay, ground level. Kita akan betul ni apron sampai sini. Pakai lantai saya gunakan gaya RC lah. Gaya RC untuk kita punya lantai bawah. Dan kemudian kita buat last kali kita buat bumbung. Okay. So bumbung kita ada pitch 8, pitch maksudnya keturunan ada 8 lah. Garisan bumbung pada roof plan, kita ambil garisan bumbung dan kita projek ke bawah. Ok, kemudian kita tekan satu line dan rotikkan garisan ni 8 darjah. Dan extendkan kepada projection daripada bumbung tadi lah. Ok, so kita dah siapkan. Ok, ni bagian roof. Ok, roof dan thickness roof kat sini kita gunakan ialah 35.
Kemudian di bahagian bawah roof ni kita ada satu barisan kotak petak ni dipanggil ini fascia board. Okey, fascia board size dia ialah 225 9 inci. Okey, 225 kita just gunakan offset. Mereka buka dia ke dalam sedikit. Okey, daripada ini ujung punggung. Okay, so saya usahkan 125. Kemudian tebal dia ialah misalnya 1.5 inci. Okay, 1 inci 25. Dan kita boleh letak dimension. Nah, specification. Okay, lah, kita buat specification lah. Copy saja. Kepada right elevation. Kemudian kita ada specification untuk dinding. Just copy saja kepada location kepada floor plan. Sama. Alright, kemudian kita ada packing untuk kita punya door. Copy saja. Dan window. Level, okay, level ground, level floor, level roof beam, level. Okay, so just copy tu, boleh ambil teks mana-mana sesuai lah. Saya ambil teks ni biar kecilkan size lah. Ada bit mobile. Senang.
atas. Top bin lagi. Kita boleh draw. Kita boleh draw segitiga untuk marking variable. Okay, so siap lah. Untuk bagian elevation.